Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar mari-mari Ustaz yang berada di rumah? Ustaz doakan agar semua dalam keadaan sehat walafiat. Dalam video kali ini kita akan mempelajari subjek akidah tahun 3 di bawah topik beriman kepada kitab. Semua sudah bersedia? Jom ikut Ustaz. Murid-murid, mari kita lihat pengertian beriman kepada kitab. Beriman kepada kitab ialah wajib meyakini bahawa Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab kepada nabi-nabi dan rasul-rasulnya melalui perantaraan malaikat Jibril yang menjadi panduan kepada manusia dan mengandungi peraturan hidup yang benar. Dalil nakli beriman kepada kitab ada di dalam surah An-Nisa ayat ke-136. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitab الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا صدق الله العظيم. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, tenangkanlah iman kamu kepada Allah dan Rasulnya dan kepada kitab Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripada itu. Dan sesiapa yang kufur, yaitu ingkar kepada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitab dan rasul-rasulnya dan juga hari akhirat, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang sejauh-jauhnya. Dalil akli beriman kepada kitab. Semua agama samawi di dunia mempunyai kitab suci masing-masing. Kitab-kitab yang digunakan dipanggil kitab samawi yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada rasul pilihannya. Dari sinilah lahir 4 kitab yang kita tahu, yaitu Zabur, Taurat, Injil, dan Al-Quran. Murid-murid, jom kita kenali keempat-empat kitab yang wajib kita ketahui ini. Kitab Zabur. Kitab ini diturunkan kepada Nabi Daud alaihi salam dalam bahasa Qibti. Kitab ini mengandungi petua, doa, zikir, dan juga nasihat. Di dalam Al-Quran, kitab Zabur ada disebutkan di dalam surah Al-Isra ayat ke-55. Kitab Taurat. Kitab ini diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam dalam bahasa Ibrani. Kitab ini mengandungi syariat akidah yang benar, dan kitab ini juga menyebut rasul yang terakhir, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab Taurat ada disebutkan di dalam Al-Quran melalui surah Al-Maidah ayat ke-44. Kitab Injil. Kitab ini diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam dalam bahasa Suryani. Di antara kandungan kitab ini ialah petunjuk dan juga nasihat pengajaran. Selain daripada itu juga, kitab ini berfungsi untuk mengesahkan benarnya apa yang telah ada di dalam kitab Taurat. Dan kitab ini juga ada menyebutkan rasul yang terakhir, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran, kitab Injil ada disebutkan di dalam surah Al-Maidah ayat ke-46. Al-Quran.
Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam bahasa Arab. Al-Quran mempunyai 114 surah dan 30 juzuk yang meliputi akidah, ibadah, akhlak, hukum, muamalat, qisas, munaqihat dan juga jinayah. Al-Quran bertujuan sebagai panduan manusia hingga hari kiamat. Dalam surah An-Nisa ayat ke-136 ada menceritakan tentang kitab Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan Al-Quran diturunkan ialah yang pertama sebagai mukjizat yang menunjukkan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, menjadi rujukan utama kepada penyelesaian masalah. Yang ketiga, sebagai petunjuk panduan dan juga peraturan hidup. Dan yang keempat, Al-Quran adalah untuk diamalkan. Kelebihan Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran merupakan mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Al-Quran terpelihara sehingga hari kiamat. Yang ketiga, Al-Quran memansuhkan kitab-kitab sebelumnya. Yang keempat, syariat dalam Al-Quran untuk seluruh manusia. Yang kelima, Al-Quran adalah penawar dan ubat kepada penyakit. Murid-murid, sebagai penutupnya, mari kita lihat apakah hukum beriman kepada kitab. Hukum beriman kepada kitab ialah wajib. Orang Islam yang tidak beriman dengannya dihukumkan keluar dari Islam, yakni murtad. Kesimpulannya, murid-murid, beriman kepada kitab adalah termasuk rukun iman yang ketiga. Semua keempat-empat kitab yang kita pelajari, kandungan isinya semua sama, iaitu mengajak manusia untuk mentauhidkan dan mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain daripada itu juga, kitab-kitab ini berfungsi untuk menjadi pedoman, panduan kepada umat manusia untuk memperolehi kebahagiaan dunia dan juga akhirat. Itu saja untuk pembelajaran pada video kali ini. Sehingga kita bertemu lagi di pembelajaran yang akan datang. Sebelum terlupa, jika video ini bermanfaat, sila like, share, subscribe Abu Zahrah Zafran Channel. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.